Gendengan mang, gendengan lah ya. Aduh, keseng nih, jadi nganggur. Oh, no. Yang bagus jenang nih, Pak. Tuh. Pesan bas gedap nih, tuh, Pak. Ya, kalah, nih. Ini selam nih. Main, nangka aja lah, kok. Saya kena layang, nih. Balik, dini, gini. Nangka aja lah, kok. Kayak kelamuan. Kami cak lihat situasi. Thank you.
itu agak sedap ya. Ya sak ni ke. Oh ni enggak. Wir tu tok wir tu. Bani benang lah tadi. Bini nyari. Bini nyari dua nyari. Masya Allah. Nyalah aja nih sok ulur-ulur nunggu nih. Oh. Lagi ulur baru ya banyak kena. Yang aduh. Ya. Kang Dadi beten. Oh, Pak Dadi aman. Ini ada yang beten. Dan dasar beten nih. Hilang pukul 5. Kau ke pasir ni, Dut? Dia tu negan ni, wajib sing bisa negan layang je ni. Di sini tu nak tekan lah. Selah ni. Di sini nak sampai. Kencang ni. Jangan guna dalin. Sampai kedong. Dajan gawang, bang. Dajan gawang, bang. Jok. Lepas layang ni saja. Elah tuh. Ya bang. Ninja. Eh ketuk di mengandang. Oh. Enjo bang gandang. Ya. Ya ini.